break! Razor, Razor! Set! Hut, hut! Ready, break! Fight 1-2! Fight 1-2! Hut, hut! Break!
Thank you.
Set. Hot. Ready. Break. Razor. Razor. Set. Hot. Hot. Ready, break! Down! Set! Hut, hut! Ready, break! Ready! Hut, hut! Ready, break! Razor, razor! Set! Hut, hut! Ready, break! Ready, break! Down! Set! Hut, hut! Ready, break! Down! Set! Hut, hut! Break!
Two!